Now, so, now look at this. Tapi ya, sikit buntut kau ni besar macam elephant lah. Why? Astaga. Astaga. Gaduh lagi. Ini asyik marah aku ya. Balik. Balik lah. Dah marah aku. Balik dah marah aku. Tak buat salah tidur sini pun marah aku. Tidur sini tu lah salah. Kalau tak ada saya lah, you orang sunyi tau. Elephant, astaga. Sial lah dia. Panggil aku elephant. Yasin marah sebab NU. You supporter mana MU lah? Harimau Muda. Betul. Harimau Muda. Kita kena support Malaysia. Berapa dosa kamu buat dosa? Berapa dosa, kali dosa, maksiat? Dosa. Maksiat tu apa? Oh, Loken you menang oh. Kalau lawan Ijeja pasti dia punya. InsyaAllah, insyaAllah. Jujurlah padaku. Now look at this. Ni. Pinjam sikit. Pinjam apa? Bentar. Yeay! Jumai masuk kolam dan air habis. Korang jangan risau. Sebelum kita pergi, saya inform management dulu. Bagi tu lobby. Nanti ada elephant masuk kolam. Terus letak tu part kat tepi. Isi air. Jujurlah sayang. Aku tak mengapa. Dia semua jelas tak berbeda. Jika nanti aku yang harus pergi, ku terima walau sakit hati. Eh, orang sudah apa eh? Blackpink ah. Ah, Lisa. Ah, Lisa. Alisa ke Alisa? Alisa. Gila, yalah. Hello. Hello, babe. Semalam you mana, oh? Semalam you mana, oh? Cakap mau makan, tak ada mari pun. Tak ada ajak. Tak ada ajak, lo. Ha, tengok, ik. Cakap tak ada ajak. Hey, mana cakap, ha? Hey, pergi cakap tak ada ajak. Tengok. Sedih, weh. Sedih. Buffet, buffet. Buffet lagi. Semalam baru buffet lah, weh. Saya belum makan, Mat. Sekarang ni teman, ha. Ya, yeah, saya teman. Nanti you bayar, you belanja, okay? Yik. Rap sikit, rap. Uy, wifi hang. Ah, Wee, semalam bagi kata ber, kata te, eh. Kata apa? Kata terbang. Kapal terbang eh. Wee. You cakap sikit lah. Nanti orang mau dengar mah. You pergi tournament mana nanti. You macam ni dulu. Okay, saya Soei, bronze medalist Olympic, All England final. Lepas tu, okay, next tournament saya, saya akan pergi mana-mana-mana. Ha. Lepas tu, saya bila nak kahwin? Macam tu. Ha. Kahwin tu lama lah. Ni orang mau tahu lah, you ada girlfriend tak? Tak ada. Tak perlu aku lah. Eh, nanti makan buffet lah? Confirm lah? No. Buffet. Adin cakap no. Ha? Ini dah update ke belum? Yang ni dah update lah. Oh, itu yang hancur tu tak update lah. Okay lah, patut hilang lah. Konnichiwa. Watashiwa. Zai-san. Zai-sumida. Zai-sumida. Campur Korea. Itu Korea eh. Mana spek hang? Kena pakai spek hang baru tahu cakap Korea. Okay. Dah, sudah mau cakap Korea dah. Okay. 안녕하세요. 사랑해.